Ayah, cik, kurang sikit lah. RM4 sangat mahal lah. Tak adalah puan ni kos biasa je. Tak boleh, tak boleh. RM3. Perfect. So that comes up to 120. Huh? Ayo, less a bit lah. Sorry? Discount. You hear before this word? I'm not really... can lah nah. 50%, 50% ah. No, I'm sorry, but we don't do discount. $50? No. Okay, 60. No. 70!